Tanaman padi menerusi projek Smart SBB mula dituai di Simpang 4 Perlis dan Air Hitam Kedah. Meliputi keluasan hampir 183 hektar, projek dua musim itu memperoleh hasil tuaian lebih 8 tan per hektar. Ia antara peneraju awal dalam usaha meningkatkan hasil tuaian padi demi mengurangkan kebergantungan beras import. Ini sekaligus mampu mencapai 80% keperluan beras negara menjelang 2030 serta tahap sara diri SSL beras negara daripada 63% kepada 75% dalam tempoh rancangan Malaysia ke-12. Punya pihak research kita sekarang ni semua terlibat hal pemakanan universiti, termasuk baru ini forum di apa itu tempat latihan pegawai kerajaan Intan juga berbincang hal ini. Artinya semua rakyat termasuk di universiti ambil serius hal padi ini, termasuk lahan pertanian yang lain, kerana kita hadapi masalah global warming. Kita tengoklah lautan berita sekarang, runtuh sana runtuh sini, cuaca berubah tak kita kata luar daripada ramalan-ramalan kaji cuaca kadang berlaku di mana-mana negara. Di kita kena buat persediaan.